Dua ulat parkir masing-masing didenda RM1,000 oleh Mahkamah Majistret Johor Bahru Johor selepas mengaku bersalah mengambil ganjaran daripada perkhidmatan meletak kenderaan secara tidak sah. Majistret Nur Asidah Irrahman menjatuhkan hukuman itu ke atas pekerja kelab malam M. Tamotiran, 38 tahun dan penjual sayur S. Narsaiman, 55 tahun. Mahkamah turut memerintahkan kedua-duanya dipenjara 3 bulan sekiranya gagal membayar denda. Mereka didakwa tanpa kuasa sah, memujuk orang awam dengan menawarkan perkhidmatan berkaitan dan menerima ganjaran RM20 untuk meletak kenderaan secara tidak sah di tempat awam. Perbuatan dilakukan di Jalan Sutera Taman Sentosa kira-kira 9.10 minit malam semalam. Bagi kesalahan itu, mereka didakwa mengikut Seksyen 509-3 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sabit kesalahan boleh didenda hingga RM2,000 atau penjara maksima 6 bulan. Kes dikendali Pegawai Pendakwa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Johor, Khairul Nizwan Mat Khalid, manakala kedua-dua tertuduh tidak diwakili peguam.